Selamat datang ke channel Nazairul Abdullah. Channel yang membahaskan berkaitan alam pembonsaian. Pada perkongsian video tutorial pada kali ini, saya kongsikan kepada Anda semua salah satu cara dan tips untuk kita memilih batang daripada pokok bunga kertas untuk kita jadikan sebagai sebuah bonsai. Baiklah teman-teman, sebelum saya meneruskan perkongsian saya pada kali ini, silakan Anda untuk mengaktifkan tombol notifikasi agar Anda dapat membantu memperkembangkan channel ini. Terima kasih. Baiklah teman-teman, di sini saya sediakan satu batang, dua batang, dua kerat batang daripada pokok bunga kertas, teman-teman. Ini satu ya. Satu dan ini satu. Dua. Oke, pertama sekali teman, sekiranya Anda ingin membuat sebuah bonsai daripada pokok bunga kertas seperti ini adalah khas untuk kita jadikan sebagai sebuah bonsai, teman. Terutamanya apabila Anda menanam batang ya. Kebiasaannya teman, kita akan mendapat batang seperti ini semasa kita melakukan pemotongan atau pruning ya pada sebuah pokok bunga kertas apabila kita ingin membentuknya menjadi sebuah bonsai. Jadi apabila Anda ingin membuat bonsai dengan menggunakan batang dari pokok bunga kertas, yang pertama sekali pastikan Anda memastikan batang tersebut berbentuk seperti ini. Ada bengkok-bengkoknya, teman, nampak? Ada bengkok-bengkoknya. Jikalau boleh besar bahagian bawah, pangkal dan mengecil ke atas macam ini, nampak? Itu adalah salah satu tipsnya. Okey. Lepas tu teman, yang keduanya, pastikan pokok tersebut masih dalam keadaan sehat. Okey, masih dalam keadaan sehat. Okey. Dan jika boleh, dapatkan pokok yang asal ataupun induknya ialah pokok yang sudah mempunyai bunga yang mempunyai warna yang lebih daripada satu. Okey, itu adalah tipsnya. Okey. Sekarang kita pergi kepada bahagian apa yang kita perlu lakukan kepada batang pokok bunga kertas yang kita ingin jadikan sebagai sebuah bonsai. Okey. Pertama sekali teman, apa yang kita perlu lakukan di sini ialah kita akan cuci dulu pokok ini ya, teman. Batang ini kita akan cuci batang pokok bunga kertas ini dengan menggunakan air. Jika boleh gunakan air hujan ya teman ya. Okey, kita berus dengan menggunakan berus gigi. Okey, macam ni. Berus. Tujuan kita mencuci ini adalah untuk memastikan segala kotoran ataupun jika terdapat ulat yang tumbuh pada pokok ini teman ya, contohnya bahagian kulit pokok ini, jadi ini akan dapat kita buangkan ya. Okay, ini adalah bertujuan untuk membantu teman, membantu membuka segala ruang pori-pori yang terdapat pada kulit pokok bunga kertas ini, dan ini akan sangat membantu proses tumbuh tunasnya nanti. Okey, itu adalah tujuan utama. Mengapa kita perlu mencuci bahagian luar, terutamanya pada bahagian kulit pokok bunga kertas ini? Okey, untuk membantu membersihkan ruang-ruang pori-pori yang terdapat pada kulit batang pokok bunga kertas ini. Itu adalah tujuan utamanya mengapa kita perlu mencuci. Okey, seperti itu. Cuci sehingga bersih ya teman ya. Cuci sehingga bersih. Ingat tadi yang penting pokok itu dalam keadaan yang subur dan sehat ya, itu yang penting. Cari pokok yang sudah memiliki bentuk bonsai. Okey, berliang-liuk. Itu juga tergantung kepada teman-teman. Sekiranya teman-teman, sebab bonsai ini teman, dia mempunyai berbagai gaya ya, berbagai gaya. Ada yang berbentuk lurus menegak, ada yang berbengkok-bengkok, ada yang ke kanan, ada yang ke kiri. Okey, ini terserah kepada minat Anda seperti mana yang Anda inginkan. Okey, untuk saya pada perkongsian kali ini, saya suka untuk memilih batang yang agak berbengkok-bengkok seperti ini kerana saya minat untuk bonsai yang bengkok-bengkok seperti ini. Okey, macam tu. Okey, kita cuci. Sayang. Antara pokok bunga kertas yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai sebuah bonsai ialah teman-teman ya, pokok bunga kertas Singapura ya. Karena pokok bunga kertas Singapura itu mempunyai ranting ataupun dahan yang banyak teman, dan juga mempunyai daun yang agak kecil ya, dibanding dengan pokok bunga kertas yang biasa.
Bunga getah biasa pun juga boleh kita buat ini sebagai bonsai, sebab daun akan mengecil, tapi dia juga akan bermasa ya. Jadi yang sini apa yang penting di sini teman, kiranya sudah minat, itu tidak menjadi halangan kepada Anda untuk membuat bunga getah sini sebagai sebuah bonsai. Tambah satu lagi. Itu. Ini teman-teman. Lihat ya, nanti insyaallah akan menjadi sebuah bonsai yang cantik. Dapat Anda ambilkan lekuk sini. Oke, teman-teman. Oke, itu ya. Oke dulu. Oke, baiklah teman. Langkah seterusnya adalah apa yang kita perlu lakukan sekarang ialah kita akan menyediakan media tanam. Oke, yaitu tanah. Baiklah teman. Tapi dulu. Oke. Sekarang kita sediakan pasu dulu. Oke, untuk menyemai ini teman-teman ya, Anda boleh menggunakan pasu ataupun Anda juga boleh menggunakan polypack ya. Ini tergantung kepada Anda apa yang Anda boleh, apa yang Anda miliki. Anda juga boleh menggunakan botol ya, botol bekas minyak atau bekas mineral water. Anda juga boleh menggunakan gelas. Penting bahan itu mesti dibuat lubang batu. Pak. Oke. Nah, itu adalah batunya untuk mempercepatkan, melancarkan pengaliran air semasa Anda melakukan penyiraman. Oke. Itu kita sediakan media tanam ya teman ya. Kita sediakan media tanam. Nanti kita letakkan dulu.
Okey. Kita tanam. Untuk penyemaian pertama seperti ini ya teman-teman. Ini tergantung kepada anda. Sama anda untuk menggunakan tanah biasa pun boleh, tanah pasir kasar pun boleh. Di sini saya menggunakan campuran, ya teman, campuran pasir kasar, tanah suci ya, juga sekian batu bata dan juga sekarang arang kayu. Ini adalah media tanam yang saya gunakan untuk perkongsian saya seperti ini. Yang penting ya cepat poros, poros dari gembor itu yang penting. Ini adalah batu untuk membantu melancarkan pengaliran air dan juga membantu memberikan ruang oksigen yang banyak dalam tanah ini nanti. Okey, sebelum itu teman, untuk membantu percepatkan pertumbuhan akar, kita boleh menggunakan serbuk perasa akar. Di mana anda juga boleh menggunakan bahan perasa akar semula jadi, contohnya seperti bawang merah, bawang putih dan juga daun lidah buaya juga boleh digunakan teman ya. Okey, maka untuk urusan saya menggunakan serbuk perasa akar saja sebagai bahan untuk kita membantu percepatkan pertumbuhan akarnya. Okey. Bagaimana cara kita menggunakannya? Okey, mudah saja. Okey, mudah saja. Caranya ialah okey, batang pokok ini tadi ya teman, batang pokok ini tadi ya. Kita ambil batang pokok ini dulu ya, teman-teman. Yang penting kita kupas sikit bahagian ni. Yang bawah ni. Macam tu. Sangat mudah. Kupas sikit macam tu. Dekat sinilah nanti kita akan sapukan serbuk perasa akar tu. Ke sini. Nampak? Okey. Kita akan sapu akar ke sini nanti ya. Sapu serbuk perasa akar ke sini ni. Okey. Okey, nampak tak teman? Macam tu. Macam tu. Kat pangkal tu, kat situ. Kat situ kita akan sapu serbuk perasa akar nanti. Okey. Okey. Nampak? Okey, nampak. Ni kita ambil serbuk perasa akar ya. Okay. Kita lakukan, kita ambil satu ini, kita pakai piring, kita masukkan serbuk pasangan dalam ni. Okey, nampak habis dah. Lepas tu kita ambil sedikit air. Ingat teman, gunakan air hujan ya, gunakan air hujan. Okey, gunakan air hujan. Itu kita cairkan ya. Itu rata. Okey, kemudian kita celupkan batang tadi ke dalam air serut tadi. Macam tu, celupkan. Nampak? Macam tu, nampak? Kita celupkan. Pastikan semua bahagian yang kita kupas kulit tadi terkenaan dengan air larutan serbuk perasa akar tu ya. Macam tu, nampak? Okey, macam tu. Okey, kita letak tepi dulu, kita biar air perasa akar tu meresap ya. Kita biar tepi. Satu lagi, ini satu. Kita sama buat macam tadi juga. Kita kupas dulu kat sini. Kupas ya, kupas sini. Kupas ya. Okey. Macam tu. Kita kupas. Okey. Celup ke dalam air larutan serbuk perasa akar. Okey.
Okey, kita tepi dulu ya, biar air itu meresap. Okey. Lepas tu teman-teman, yang kita perlu lakukan ialah kasutnya kita sediakan media tanam tadi ya. Okey, kita dah masukkan ini. Tak perlu isi penuh, kita separuh dulu. Kemudian kita ambil batang tadi. Itu kita masuk ke dalam ini. Nampak? Nah, kita masuk ini. Nampak macam tu. Okey, gitu ya. Lagi. Kita masuk ini ke sini. Okey, padatkan ya, padatkan. Okey, seperti itu. Padatkan. Lagi. Padatkan ya teman. Mengapa padatkan? Mengapa kita perlu memadatkan teman? Ini adalah bertujuan untuk mengelakkan batang pokok pohon kertas kita semai ini tidak bergoyang ya, berada dalam keadaan yang kukuh. Itu adalah tujuan mengapa kita perlu memadatkan. Okey. Okey, untuk media tanam ini teman-teman, anda tidak perlu gunakan terlalu basah ya. Takut akar kita nanti takut batang ini nanti membusuk ya. Jadi gunakan dalam keadaan lembab saja, okey? Lembab saja, tak perlu terlalu basah. Lagi. Tadi kita cucuk ke sini. Okey, macam tu. Okey. Lepas tu teman kita siram sedikit air ya. Kita siram dengan sedikit air. Kita siram dengan air ya. Ingat teman, gunakan air hujan tadi ya. Okey teman-teman, langkah selanjutnya adalah kita letakkan semaian batang daripada pokok pohon kertas ini teman di tempat yang teduh ya, tetapi masih mendapat sinaran matahari. Itu penting. Okey, ini adalah kenapa? Ini adalah kerana untuk mengelak batang pokok pohon kertas yang kita semai ini menjadi stres sekiranya kita terus meletakkan di kawasan lapang. Okey, jadi kita mesti meletakkan batang daripada pokok pohon kertas ini yang kita semai ini teman ya di tempat yang teduh tapi masih mendapat sinaran cahaya matahari. Okey. Lepas tu langkah selanjutnya adalah yang anda perlu lakukan semasa anda melakukan perawatan ini teman ya. Okey, pastikan media tanam ini sentiasa dalam keadaan lembab. Sekiranya kering, siram ya. Sekiranya masih basah, tak perlu siram. Okey. Lepas tu pastikan semaian batang pokok kertas ini tidak diganggu oleh haiwan peliharaan kita seperti kucing dan juga ayam. Itu adalah haiwan yang biasa kita pelihara di kawasan kediaman kita. Okey. Tak perlu bungkus ya teman, tak perlu bungkus. Cuma cukup letak di tempat yang teduh saja cukup, tak masalah. Okey, tak ada masalah sebab ni batang, insya-Allah dia akan tumbuh. Okey, dia akan tumbuh.
Tapi jika teman mahu menyungkup atau membungkus boleh juga, okey, tidak masalah. Jadi teman cuma perlu cari kertas yang agak besar lah ya, okey. Jadi tak sungkup pun boleh, sungkup pun boleh. Yang penting letak di depan teduh, okey. Tapi masih mendapat sinaran matahari, okey. Seandainya teman membungkus teman, bagaimana cara untuk menentukan dalam media tanah centang dalam kelembapan? Okey, jadi anda letakkan air dalam piringnya, okey. Letak sedikit, okey. Jadi ini akan membantu mengekalkan tanah dalam ni sentiasa dalam keadaan lembap. Itu caranya sebab kita bungkus, okey. Jadi apabila kita tidak membungkus tadi, kita senang untuk menyiram terus secara langsung. Okey, baiklah teman-teman. Saya rasa cukup sampai setakat dulu ya untuk perkongsian saya pada kali ini, yaitu salah satu cara kita menyemai batang pokok kertas yang kita ingin jadikan sebagai sebuah bahan bonsai. Okey, teman-teman, sekiranya anda merasakan perkongsian saya pada kali ini bermanfaat untuk anda semua, silakan anda klik tombol subscribe, dan loceng, like dan komen serta share. Okey, supaya anda menjadi orang yang pertama akan mendapat perkongsian terbaru daripada channel saya ini. Okey, dan bagi teman-teman yang masih lagi belum subscribe, silalah subscribe ya teman-teman. Kerana subscribe itu sangat mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang manfaat. InsyaAllah kita juga akan mendapat manfaat nanti. Okey, baiklah teman. Baiklah teman, kita lihat salah satu hasil teman yang menggunakan teknik yang sama ataupun tutorial yang sama, hasil daripada semayan batang ni. Ya. Sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, mari kita bersama-sama bersalawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai jumpa. Kita sama-sama bersalawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Salam satu bi, salam mulia. Assalamualaikum. Bye bye.